Komandan Guard ni warna biru. Okey. Ha, kepala dia warna biru. Tapi dia dah cat modus operandi dia. Alright. Okey, dia jadi warna merah. Okey. Kita dah. Jadi ini barang-barang Shopee ya. Tempat di tak tempat di bawa keluar oleh company Shopee, kena curi. Dan kita akan rujuk balik pada Shopee atau GNT untuk menentukan mana mempunyai barang-barang ni asal. Ini merupakan satu cara yang amat-amat membimbangkan berbagai-bagai dalam ni alat-alat yang ditempah oleh orang ramai. Saya tak tahu apa jenis alat ni. Dia beli online. Dia sama lori Shopee ke? Ya. Ini macam GNT lah. Dia boleh bawa barang ni yang pergi ke antara barang-barang ni. Barang-barang Shopee. Jadi kami ingin meminta maklum balas daripada orang ramai yang melihat sidang media ini. Jika mereka terlihat barang-barang ini adalah barang-barang dipesan oleh mereka, sila berhubung dengan pihak polis di Gombak atau pihak GSJ Bukit Aman. Gunakan screwdriver tu. Okay. Itu tak ada ini. Dan dia akan tempatkan dan cari pembeli. Kalau pembeli setuju, baru dia buat urusan seterusnya untuk lepas suai enjin dan nombor chassis. Itu kaedah dia punya semua dia sombran ini. Maksudnya luli dilarikan setelah diparking di tepi jalan ke? Ya, ya. Dia takkan pergi serang orang tu, ambil orang tu keluar. Tak. Itu dah cara lain lah. Itu mungkin boleh menyebabkan mereka saman. Ini 379A, curi kenderaan. Okay. Amat murah daripada sudut pasaran, Syahad. Kalau satu motor lori yang berumur antara 8 hingga 10 tahun dekat pasaran ni, antara 70 hingga 50 ribu, tetapi dia menjual dengan harga 20 hingga 30 ribu di pasaran. 7 ribu. Itulah. Sampai yang paling rendah boleh jual 7,000. Dia boleh lepaskan dia punya market. Tapi kalau dekat luar, kalau ikut pasaran motor lori yang mempunyai tayar yang lebih daripada 10, memang mahal lah. Kalau you boleh tengok dekat dalam mudah.com pun memang mahal.